The Johan's World YouTube channel ni of course tentang The Johan's. Kami family of six, keluarga berenam. Jadi YouTube channel ni adalah tentang our life and also tips macam mana kami travel as a family, dengan family of six, macam nak jimat, macam nak dapat the best fun tapi jimat. So kalau anda subscribe, click and share, jadi boleh dapat follow tips-tips yang boleh kami share. Anak-anak saya memang suka pergi Legoland Hotel tu. Legoland itself dia memang suka. Jadi lepas dah dibenarkan untuk merentas negeri, setelah beberapa minggu kami kata okeylah, Legoland pun dah buka, mari kita sokong ekonomi Malaysia dan book Legoland Hotel stay. Ini adalah tips-tips yang perlu dibuat sebelum pergi ataupun yang perlu anda tahu sebelum anda pergi ke Legoland Hotel. Okey, tip yang pertama adalah tentang safety. So, as parents, sebagai parents kita pun masih risau lagi. Tapi, like what I've said, kita pun dah terperak lama dah dekat 4 bulan. Tak pergi ke mana-mana. Jadi, tip pertama is that kami bawa benda-benda health protection lah. Of COVID, so kita ada bawa of course mask adults punya dengan kids punya, so that budak-budak sentiasa pakai mask, and parents juga dia dah kata, diorang kata pakai, diorang tak pakai, tapi kita buat je lah. Kita ada beli face shield juga untuk anak I, tapi dia tak berapa keen sangat nak pakai face shield tu. Dia lebih okey lagi pakai mask. Walaupun lepas tu kita bawa, of course, wipes ni banyak bawa, sanitizer, hand wash pun kita orang bawa juga, yang disinfectant pun jenis, ada macam iklan Dettol pula. Tapi not just Dettol lah, kita ada bawa 2-3 jenis wipes lah kan, tapi this is the thing yang kita ada bawa. Body wash pun kita orang bawa juga, yang disinfecting punya body wash, walaupun Legoland sediakan body wash, shampoo semua, tapi kami bawa juga ourselves. Kami bawa juga Dettol ni spray room. Tapi lepas tu I rasa ni memang pakai kat rumah pun, tapi I rasa macam bau dia suffocating sikit. So I kat sana actually I beli ni eucalyptus. Bau dia quite nice, dia kata kills 99.99% germs. Tengah Golden Hotel all over the place ada sanitizer, tapi memang kita bawa ni extra lah. Right? Come join me? Yeah. Okay. So, yang paling important adalah first tip tu, you dah ada barang-barang semua, safety semua, kan? Health, safety. Yang paling important. Apa tu? Bismillahirrahmanirrahim. Yes, baca doa. Minta perlindungan daripada Allah. Semoga dijauhi daripada segala yang buruk-buruk dan diberikan yang elok-elok saja. Next tip. Okay, tip number two adalah tentang hotel booking. Hotel booking ni kami book direct dengan Legoland sebab dekat situ je lah yang dia bagi special reopening Legoland Hotel. Dia bagi flexible dates kalau ada lagi macam further full lockdown, so dia bagi kita tukar dates kat situ. And dia bagi dua jenis type of booking. Satu buy one free one, itu tak ada breakfast. Satu lagi dia bagi super saver. Super saver ni memang harga dia murah lah. Ada beberapa jenis, according to your bilik, kalau team room, deluxe room ataupun suite. Kami dah stay dekat Legoland Hotel tu a few times, tapi tak pernah lah sangat nak mampu nak stay dekat Kingdom Suite. Ni family dah 6 orang, anak dah besar-besar, macam sendat-sendat juga dekat dalam bilik biasa. Tapi dengan offer ni dia bagi, kalau tak Kingdom Suite tu RM7,000 lebih. RM1,800 saya pernah tengok, paling murah yang sebenarnya dapat RM1,400 tu pun masa waktu sekolah, masa weekdays, macam mana nak angkut budak-budak kan. So ini adalah paling murah saya pernah dapat, which is RM750 net dengan breakfast untuk 8 orang. So dia ada satu bilik master dan 2 bunk beds.
Okey, ni tip ketiga. Tip ketiga adalah tentang annual pass. Sekarang tengah offer, kalau ada annual pass boleh dapat extra 15% hotel room dan 20% Lego purchase. Okey. Tip lagi satu, tip nombor 4 yang you kena tahu sebelum you pergi Legoland adalah pasal breakfast time. So, breakfast time you suka pukul berapa? Sebab you sampai-sampai you kena book. You kena book breakfast time tu pukul berapa. Sebenarnya Legoland sebelum COVID punya time ni pun dia memang ada breakfast time slot, tapi dia tak strict sangat. Sebab dia untuk agak-agak aje. Yang ini dia memang strict dan dia tak sebuffet sebab dia nak limit social, dia nak limit movement, dia nak improve social distancing. Ada lagi mana? Ada food place. Ah, restaurant. Tapi kalau breakfast kita dah ambil slot pukul 7 pagi. Hi Spider-Man. Hi Knight. So breakfast dia tak buat buffet, dia buat serve macam ni weh. So dia serve croissant. Waffle, ada be asking for waffle. Yeah. Waffle. Ada yang cakap mak. Adik baca doa dulu dia. Adik pegang doa. Tunggu apa lho, apa lho. Terima kasih. Jus. Semua pegang orang. Kereta dia kena slot. Time slot. Eh, clock punya. Join. Just join us. Yes, join us. Okay, tip number 5. Tip number 5, kalau you ada extra budget sikit, try in room dining dia. Kami pun pergi tak pernah lah try in room dining kat situ sebab dining hotel mahal-mahal, tapi ada macam seafood marinara dia, quality dia very good, portion dia banyak, besar. So jadi boleh try lah untuk family of 6 dinner tu. I boleh dapat harga dalam 142 net lah. So quite okay untuk rasa lah, merasa sebab bilik dah dapat discount kan. So I try lah room dining satu malam tu je lah, satu malam je lah try room dining macam tu. Dia hantar dekat, dia hantar dekat bilik. The staff semua baik-baik. So quite nice lah makan. Sedap salah fish and chip ni. Ni Legoland punya fish and chip. Very yang generous boleh, okay? Size. Okay. Abang Nara ada bang? Nak. Oh, this is nice bang. Kena try. Try mama punya. Daddy beli burger sebab adik nak fries. Tapi adik tak makan pun fries. Adik burger China. Ya, aku dah satu. Okay, tadi makan in room dining. So, tip nombor 6. Nombor 6, kalau you nak option yang best ni Legoland Hotel ni, sebelah tu is Mandini Mall. The Legoland Hotel, belakang tu. Ni, there's the Legoland Park terus kat sini. Kalau you stay at the hotel, crowd okay, tak ramai sangat tapi okay lah. You see life aquarium. Kita dah pergi few times tapi kali ni budak-budak asyik tanya bila nak masuk, bila nak masuk. Oh, ada street cafe baru kat sini. So kita nak pergi ke Medini Mall to buy some food. Ini kita dah masuk beberapa kali dan tapi kali ni kita decided tak nak pergi masuk. Tapi problem dia daripada bilik, budak-budak nampak park dan asyik tanya. Asyik lupa, promise tak nak pergi. Kita nak pergi Medini Mall ni. Dah lama tak pergi melawat. Kalau masa datang Legoland Hotel, tapi
depan Legoland tu, sebelah je Legoland Hotel. Okay. So banyak kedai makan kat situ, KFC, Burger King, Chicken Rice Shop, Secret Recipe, ada Kopitiam, ada ada Starbucks, ada ada a few shops lah, ada Thai restaurant pun ada kat situ. So kalau my kids suka Subway, so and KFC, so kalau you nak, you know, menepati tegak parents, menepati selera anak-anak, so it's convenient. So sebelah tu je turun daripada bawah tu kan, so you turun, you boleh pergi Mandiri Mall, you boleh pack-pack and then makan dekat bilik. So quite, ataupun you nak bawa diorang makan luar pun boleh, so kan, very convenient lah dan boleh ikut budget you. There's also big supermarket kat situ. Tu baru buka, tu first time. Lepas kami dah pergi Legoland few times, itu first time I makan. I discover ada big supermarket. Kalau macam nak snacks, nak air, nak nak benda-benda untuk budak-budak makan kan. Dia ada food court juga kat dalam tu. Then you boleh, senang lah you nak access kat sini. Tapi selalunya kalau kita datang, kita ada beli food kat sini juga. Burger King, KFC. Budak-budak yang kecil tu picky eaters. So Subway lagi satu. Kat sini banyak kedai tepi, kedai-kedai, grocery shop, provision sekecil-kecil tu nak beli. I selalu datang beli shopping kat sini juga. Bukanlah shopping, beli barang sebab ada je barang tertinggal, misut lah apalah. So Al-Ihsan ni memang tempat favourite kat sini lah. Misut dah, beli kasut dah, beli slipper lah selalu. Johan kata ada big supermarket kat depan tu baru buka. So kita nak pergi tengok. Kita datang balik dengan precaution, cuma belum pergi theme park lagi lah. Sebab theme park pun dah selalu sangat pergi. Kan dia dah bosan, tapi nampak theme park tadi dia dah nak pergi lagi tapi. Okay, this is big supermarket. Big supermarket ni baru eh, memang tak pernah tengok. Ada independent coffee, dah try lagi, boleh try. Tapi dekat dalam hotel tu tadi dia bagi banyak Nescafe Dolce. Jadi datang kat sini tak semestinya kita duduk dekat Negolong Hotel, sekarang selalu juga. Oh, dia ada Starbucks kat sini kan. Oh, ada baru ni, banyak baru ni ada Starbucks. Resepi memang ada lama dah tu. Ini sebenarnya lama Starbucks tu. Tengok big nak beli barang. Sebab selalunya kadang-kadang kami datang sini kat sini, duduk kat Legoland Hotel, selalu duduk dekat Airbnb. Airbnb dia murah-murah kat sini, tapi cantik juga. Selalu datang balik kampung kan, nak beli balik kampung. Okay, jom tengok check out apa yang ada kat big ni. And kita tak pernah shop dekat big lah. Big ada kat mana je? Oh, big is bench ni kan yang grocer. Okay, okay. So ada tempat makan juga, which is kitchen. Dekat Legoland juga sekarang sini ni letak satu plastik divider kat tengah-tengah between cashier and you. Biasa cokok dengan adil. And all the unhealthy stuff. Point dengan exit point semua dijaga. Ambil macam kita check-in kat sini. So 6 tips tu that you need to know, that dah perlu tahu sebelum pergi book Legoland Hotel ataupun sebelum you guys pergi sana. Leave a comment kalau you rasa ada benda lagi yang I tertinggal, apa lagi comment yang best-best kat situ. Jadi thank you for watching. Don't forget to subscribe, like